Ladang Nenas Bukit Ilmu UiTM Cawangan Kelantan ni dibuka pada April 2021 dengan keluasan 10 ekar. Dan kini baru di fasa pertama yang mana kami tanam 40,000 pokok dan berusia 6 bulan. Projek yang dijalankan oleh agrobisnes ini bertujuan untuk PMP serta projek penjanaan pendapatan universiti. Dan kami mendapat kerjasama daripada Lembaga Perusahaan Nenas Malaysia yang menyumbangkan benih kepada kami, benih nenas. Nenas MD2 dijangka akan dituai pada Februari 2023 dengan jangkaan hasil sebanyak 500,000, iaitu hasil penjualan nenas dan juga benih MD2. Antara pengalaman serta input yang dah saya dapat daripada pengurusan agrobisnes di UiTM Kelantan, antaranya ialah dapat membantu saya dari segi meningkatkan ilmu dalam pengurusan serta boleh digunakan untuk masa hadapan saya. Dan saya juga dapat membantu setiap golongan ataupun pekerja di luar sana dengan ilmu yang saya dapat daripada saya belajar di agrobisnes UiTM macam. Di masa hadapan untuk nenas, kami merancang untuk kembangkan lagi projek ke fasa kedua dan ketiga. Dan selain daripada itu, kami juga berharap projek pembiakbakaan benih yang kaedah penyukuan jambul yang kami jalankan boleh diperbesarkan lagi. Dan seterusnya boleh menjana pendapatan menerusi penjualan benih.